perniagaan ni bidang yang banyak dilakukan maksiat pada dia. Kalau dia berniaga benda haram itu memang jelas lah. Maksudnya berniaga benda yang tak haram ni pun dia dilanggar. dilanggar. Sebab dia berada di persimpangan kehendak seorang manusia nak untung lebih. Dengan persimpangan nak jaga agama tu. Ha. Nabi gambarkan bahawasanya tempat ini tempat yang syaitan bertelur pasal. Yang pasal adalah tempat syaitan bertelur, syaitan menetas, syaitan beranak. Nak gambarkan kat situ tempat Uh, Tempat terbitnya Keburukan-keburukan Contohnya orang dia nak dapat untung lebih Dia tak jaga buat timbangan uh, Dia tipu dalam timbangan untuk dapat untung lebih Dia tipu barang ni Sebenarnya grade B dia jual dengan harga grade A Dan dia beritahu orang ini barang grade A Sedangkan Barang tu grade B Apa maksud dia buat tu? Mesti ada untung uh, Dan benda tu dia buat belakang orang sebab Dia sebab benda ni berlaku belakang orang Jadi yang boleh Sedar dia daripada buat hanya iman dia ya? Dia dia packaging, packaging kan semua belakang. Orang tak nampak. Jadi apa yang boleh sekat dia daripada apa yang boleh buat dia patuh kepada perintah Allah? Iman Tak ada siapa nampak dia. Tapi dia sedar. Ha, macam contoh kita dengar kisah. Ha, ada ibu tu dia bercadang nak campur susu dengan air. Tak ada siapa-siapa. Ha, dia dengan anak dia saja. Tapi sebenarnya saya dengan Umar yang sedang mendengar. Mendengar perihal anak tu menegur. Dia kata kalau Umar tak nampak pun Allah ada. Ha, Sehingga Umar telah binang perempuan ni untuk anak dia uh, Iman je Iman sahaja yang boleh menyebabkan dia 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 korbankan uh, ke, Kelebihan untung itu Untuk berita Allah SWT Jadi sebab itu makam dia tinggi uh, Macam kita baru ni kita tengok dalam dalam akhbar Tapi yang buatnya orang bukan Islam Orang <tuh> meniaga daging Daging import lah Jadi untuk supaya cukai Cukai sebab dia import Supaya cukai dia tu rendah Maka cara dia uh, Daging tu sebenarnya daging tak halal Tapi diisytiharkan halal Sebab dia ada kelebihan daripada segi pemotongan cukai uh, Daging tak, tak halal haram Tapi di, diisytiharkan sebagai halal Maksudnya dia kata ini daging lembu ke Ini daging terbau ke Sebab apa? Sebab dia ada pemotongan Dia ada macam uh, pemotongan uh, Kerana kita supply Daging halal Itu contoh pula Yang orang nak dia boleh buat benda macam tu uh, Benda yang tak sebelah pun dia jual juga ha? Semata-mata nak dapat penjadian Jadi iman sahaja Iman sahaja Yang boleh sekat dia Daripada Daripada buat benda yang salah <coughs> Dan Dari kerana itulah berpesan Sesetengah ulama' tabi'in Akan seorang laki-laki dengan katanya Ini satu orang ulama' tabi'in Dia pesan Dia kata La tuslim waladaka fi bay'ataini Wala fi sal'ataini بيع الطعام وبيع الأكفان فإنه يتمنى الغلاء وموت الناس والصنعتان أن يكون جزاران فإنها صنعة تقسي القلب أو أن يكون صواغا فإنه يزخرف الدنيا بالذهب والفضة Jangan engkau serahkan anakmu di dalam belajar dua pelajaran dan dua kepandaian. Maksudnya dia kata, kamu jangan Uh, serahkan anak kamu biarkanlah maksudnya anak kamu berniaga uh, dua benda dua benda ni jangan suruh anak, jangan bagi anak kamu berniaga yang kedua jangan jangan uh, biarkan mereka menghasilkan pendapatan melalui dua kemahiran dua kemahiran ini ini pesanan sebahagian tadi maksudnya anak kamu ni jangan biarkan dia berniaga dua benda dan jangan biar dia belajar dua kemahiran yang akan jadi sumber keperluan hidup dia apa dia? Pertama Menjual makanan Yang kedua Menjual kain kafan Ini ini dia punya pandangan Sebab dia, dia nak jaga anak dia Sebab dia kata apa? Kenapa pula? Orang yang orang yang bagus dalam jual makanan Sebab dari satu sisi ulama kata Perniagaan yang bagus adalah perniagaan jual makanan asasi ha? Tapi dia dia maksud dia sebab Dia kata jual benda ni dia punya dia punya tanggungjawab itu besar. Bukan dia kata benda tu haram tapi orang yang nak jual tu dia kena kuat sebab dia punya ujian dia tu besar, cabaran dia tu besar. Sebab benda tu orang perlu. Maka orang yang niaga ni dia akan diuji untuk simpan barang tu. Sorok barang tu sebab nak dapatkan ah dari segi tu. Dia melihat dari segi tu maka dia kata tak payahlah buat bisnes ni. Nanti kamu diuji dengan kehendak nak dapat untung lebih dengan dengan jual barang dengan jadi kamu takut tak tak berjaya orang yang tak kuat tak boleh buat benda ni itu maksud dia dia kata maka bahawasanya adalah ia mencita-cita akan mahal uh, ini memang yang yang dia sebut memang betul orang bila makanan ni dia akan gembira kalau kerajaan letakkan siling harga tu mahal makin makin barang tu mahal makin dia untung jadi dia punya impian dia bila barang ni mahal bila barang ni mahal ha, uh, yang kedua, kenapa uh, dia, dia pesan anak dia jangan jual kain kafan? Ah, orang yang jual barang-barang orang mati ni, dia suka orang mati. Bila bila ada, contohlah saya <tuk> beri contoh je, orang yang buat kerja tawing, contoh. Bila dia ada job? Bila berlaku kemalangan Contohnya, okay, pelapik eksiden, dia akan kata, okay, job masuk. Job masuk, job masuk. Kemalangan orang adalah kegembiraan untuk dia. Oh, tadi ada kemalangan hari ni. Sil tak masuk. Ha, dia jadi macam tu dia punya bincangan dia. Jadi benda tu jadi tak tak seronok dia punya ayat-ayat. Faham tak? Ha. Uh, bahkan kalau orang yang tak ada iman, dia mencipta kemalangan. Ha. Uh, dia memang mencipta kemalangan supaya dia ada jauh. Dia letak paku. Dia letak minyak. Kita tahu kan berita-berita tu. Uh, itulah, itu dah masuk dalam akhir. Dia boleh sampai macam tu. Ha. Uh, ada orang yang mana, ha, uh, ini orang yang tak ada iman lah berlaku kat luar negara. Yang orang... Uh, Uh, apa ni orang yang dia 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 menghasilkan apa ni <coughs> ada orang kat luar negara dia mendaftarkan insurans untuk waris dia dan dia bercita-cita bila ayah dia mati supaya dia dapat makan insurans hmm? bahkan kalau dia iman dia merancang pembunuhan supaya dia dapat supaya dia dapat uh, insurans tersebut dia yang dapat kan Kemudian dia yang Jadi uh, boleh bawa pemikiran seperti itu Maka tapi ini dia kepada anak dia Kamu tak, tak payahlah uh, Bagi orang lain buat Bukan dia kata haram Bagi orang lain buat Kamu tak payah pergi cimpung dalam bab ni Yang kedua tentang Tentang kekafan uh, Bukan dia kata haram Tapi tanggungjawab dia berat Nak jaga hati tu susah Maksud dia uh, Contoh orang, orang buat bisnes keranda. Kalau kita pergi hospital Kadang kita tengok ada orang berlega-lega dekat depan pintu hospital yang muka Islam kan. Dia jual apa? Antara dia penjual keranda. Jual keranda antara yang dia tunggu dekat hospital untuk cari job. Nak tengok siapa mati, nak jumpa family. Dia bagi kad ni kami ada jual keranda. Sebab jual keranda dalam konteks orang Islam tak untung sangat sebab dia bukan mahal. Harga dia tak mahal. Dan keranda kita tak pakai pun. Kita pakai yang wakaf. Pengusung ni mula tanam tanpa keranda. Tapi mereka yang bukan Islam, kos mati tu tinggi. Kan? jual tanah untuk tanam mayat jual kotak untuk tanam mayat jual kalau uh, ni nirvana tu jual itu semua duit kan itu semua adalah adalah duit jadi orang yang buat bisnes macam ni sudah tentulah kematian orang adalah kegembiraan untuk dia uh, kegembiraan untuk dia uh, sebenarnya kalau orang dia terlibat dengan bisnes uh, uh, kita kata kelengkapan jenazah dia terlibat uh, ada orang jual set jenazah kan uh, dari satu segi dia fardu kifayah betul dia fardu kifayah kena ada orang yang yang uh, yang bekalkan kain kafan. Kalau tidak, bila nak mati, kita nak cari kain kafan macam mana? ada orang orang bekalkan uh, kapu barus, orang bekalkan apa-apa peralatan yang dipakai. Tapi dia perlu menjaga hati dia ketika melakukan uh, apa dia kata seperti. Betul dia kata dan dua kepandaian, kepandaian tu maksudnya kemahiran iaitu yang pertama daripada dia itu bahawa adalah ia jazaa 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 ni apa Kemahiran apa? Yakni orang yang membantai Iaitu orang yang menyembelih kambing atau lembu atau kerbau Dan menjual ia akan dagingnya Ah, Ini ini pening Kepala orang jual, jual ayam Jual daging ni ha? Mereka ni Dia kata kamu kalau nak berniaga Jangan eh, kalau nak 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 bisnes jangan ambil bisnes sebelah lembu. Sebelah kambing. Sebelah unta. Kenapa pula? Kenapa begitu? Dia kata... Ini adalah... Pekerjaan yang mengeraskan hati... Ini pekerjaan mengeraskan hati... <coughs> dan yang keduanya ialah tukang emas... Maka kerana bahawasanya... Adalah ia memperhias akan dunia dengan emas dan perak... Yang diharamkan akan dia... Ha, ini, ini kira satu orang ayah yang dia warak lah... Ha, dia nak selamatkan anak dia... Walaupun pekerjaan tu halal tapi... Dia boleh membawa... berpotensi Mengeraskan hati... Ha, Me menyebabkan orang jadi lalai menyebabkan budaya berhibur tu melampau-lampau ni eh, tak payahlah kamu tak payah buat kerja ni ha? kamu tak payah buat kerja kerana perbuatan kamu ni nanti menyebabkan orang jadi lalai ha? orang jadi lalai kalau benda tu memang dah haram itu memang itu memang wabah ini tak haram ni maksudnya kalau kita kita abaikan contoh yang diberikan uh, satu orang dia dalam uh, me me memberi perkhidmatan uh, yang dengannya dia mendapat ke keuntungan dia bukan hanya melihat benda itu uh, adalah halal tapi dia juga melihat implikasi ada setengah orang ada setengah orang yang, yang saya kenal dia dia kata dia tak minat bisnes hotel tak minat anak sebab apa dia takut dia terlibat dengan orang gunakan hotel untuk bersinar. dia takut kan sebenarnya benda tu bukan salah dia dia bukan buat bu buka kedai rumah urut yang memang maksud dia yang tu orang yang datang tu bercampur-campur bukan tanggungjawab dia pun sebenarnya tapi berpotensi ke arah tu So dia tak nak, dia tak nak terlibat ya. Tak apalah benda tu untung pun tak nak buat Nampak ha, tak? Itu maksud dia Dia tak nak terlibat Kita tak ada bisnes hotel tu adalah ada haram ha, Dan orang yang nak buat dipanggil hotel uh, mesra Mesra Islam kan ada. Ha, Maka dia punya cabaran dia Dia menyebabkan dia punya hotel tu tak popular Contohnya dia meletakkan syarat pasangan yang bukan suami isi tak dibenarkan Jadi kan menyebabkan daripada segi marketing tu dia kurang Uh, tapi dia dia buat juga demi untuk uh, orang ada juga alternatif yang islamik ni. Cabaran dia, dia tak popular. dia tak popular, dia mungkin dia punya untung tak, tak banyak. Tapi dia buat juga. Semata-mata nak menyediakan alternatif kepada orang yang nak hotel macam tu. Contoh dia kan. Uh, dan seumpamanya lah. Seumpamanya. Apa-apa perniagaan kerjaan yang seumpamanya. Mungkin daripada segi... Uh, dia dia sebenarnya bermula daripada kos kos yang anak dia ambil. Dia nasihatkan supaya ambil kos yang mendatang ke pekerjaan yang beri manfaat kepada umat. Bukan mendatang ke pekerjaan yang berlalai ke umat. Contohnya mungkin kos yang akhirnya dia dia termasuk dia masuk dalam industri hiburan. Kos tu memang akan bawa kepada industri tu. So, mungkin ada hiburan islamik ke hiburan. Tapi, ala kuliah benda tu, bila sebut je perkataan tu, dia, dia dia adalah hanya bersifat kelalaian sahaja. So, terima kasih tak payahlah masuk dalam industri ni Buat benda lain contoh dia. Begitulah ha, maksudnya <coughs> Bahagian yang kedua tar, Tarwiju azayf Min darahimi ha, Apa maksudnya? Yang pertama tadi dah selesai